Ini agak touchy untuk saya sebab dia mengingatkan saya pada masa lampau. Walaupun kita berjaya sekarang, masa lampau tu yang sebenarnya menjayakan kita. Pengalaman tu sebenarnya. Jadi saya terima kasih dekat kawan-kawan saya, lecturer saya, ibu bapa saya, teman-teman saya kerana masih setia dengan saya. Terimalah lagu kedua daripada saya, The Sky. Just one.